yang sebelumnya itu iaitu CJCP ataupun cukai jualan cukai perkhidmatan yang dimaklum pada saya setakat ini apabila kita laksana GST setelah kita tolak uh, segala perkara kita tolak BRIM uh, pada tahun itu uh, ada tambahan 300 uh, ringgit BRIM has one off kalau pada tahun 2015 dalam bajet 2014 kita mengumum katalah katalah kita umum baru ni 650 campur 50. Katalah pada ketika itu kita umum uh, 750 campur 50 mungkin 800. Ada lagi satu tambahan iaitu 300 one off brim ini. Uh, nilainya uh, banyak juga ya yeah. dan uh, uh, ditolak segalanya itu, ditolak segala kos uh, mungkin penambahan yang kita dapat ah uh, sekadar 6 bilion pada tahun yang pertama tetapi dia akan beransur bertambah pada tahun-tahun yang berikutnya itu dari segi kutipan Menteri Menteri, segi. menteri. Hmm. kalau kalau kita tidak maksudnya apakah yang kerajaan ya, dapat tak, tak kira itu projek pembangunan lah yang besar Menteri jadi sebelah kanan si. menteri. Kanawi right. okey <coughs> saya kembali kepada Insuran ni uh, menteri saya sangat setuju dengan insurans yang di bawah BRIM ini dan nelayan, tetapi insurans ini saya melihat cuma kepada life insurance kalau mati baru dapatkan satu, kedua <coughs> adakah kementerian dapat memastikan bahawa uh, ke semua keluarga ataupun household yang layak di bawah BRIM ini uh, akan mendapat insurans ini I think the process will be uh, a bit banyak lagi lah dan kedua soalan saya adalah uh, kalau dulu saya ingat dalam tahun 2009 kita telah uh, berbincang dengan har uh, dasar untuk health insurance sebab masa itu kita melihat lebih kurang kurang daripada 30% uh, rakyat kita di Malaysia ni uh, sudah membeli home health insurance tapi soalan saya adakah Brim ini juga insurans yang di bawah Brim ini termasuk health insurance kalau sudah sakit ini pergi ke hospital dapat rawatan di private-private clinic, private hospital ataupun di sana bayaran lebih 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 mahal lagi. Jadi ini soalan saya Datuk Menteri sebab sekarang ini saya lihat uh, health insurance ni belum belum ramai daripada population kita telah membeli atau mendapat insurance. Ini. Terima kasih. Yang Yang Menteri tambahan sikit untuk pengesahan. Boleh? Ya, sila Yang Mahat. Terima kasih uh, untuk pengusian uh, Yang Mahat Menteri. Uh, tadi dibangkitkan Uh, saya bertanya mengenai subsidi paedah imbuhan tabung pinjaman dan uh, Menteri dah ada menjawab pasal PTPTN sikit. Adakah itu termasuk dalam subsidi dan apakah tabung-tabung uh, lain lah, uh, mengenai paedah subsidi tadi. Terima kasih. Ya, itu juga uh, jawapan untuk Rulangat uh, sebenarnya yang satu bilion lebih yang saya sebut dari segi PTPTN Uh, dan dan uh, uh, saya ingin maklumkan bahawa insurans itu hanya dua uh, iaitu insurans uh, uh, meninggal dunia uh, dan uh, uh, kecacatan kekal hanya dua tidak termasuk insurans untuk kesihatan ya dan satu lagi satu keluarga seorang je lah. ketua isi rumahnya sahaja yang layak dan uh, apabila mati dalam tahun itulah Mulai 1 bulan 1 tahun 2014 Sehingga 31 bulan 12 tahun 2014 Jadi mudah-mudahan dipanjangkan umur Jika ditakdir Mati pada tahun itu, maka baru dapat Jadi uh, Sabar dulu <laughs> uh, Walaupun kita mendoakan panjang umur Semuanya uh, Dan uh, Menteri. Menteri Boleh minta penjelasan sedikit Para Pengalaman yang saya tahu Pada peringkat lalu ada banyak keluarga uh, husband dia memohon bring isteri dia pun memohon bring dan tua-tua ni bentap bring itu jadi kalau keadaan ini masih berlaku para bring yang akan datang adakah bermaksud eh uh, convention juga akan membayar ketua tua insurance itu uh, husband and the wife kalau kamu bayar untuk hmm, mm, sorry sorry mm. kalau uh, Menteri bayar untuk kedua-dua itu bila ada kemenangan berlaku satu-satu daripada mereka meninggal dunia jadi bila itu insurance company check dia didapati eh, uh, hanya satu Okey, hanya satu saja boleh dapat uh, insurance itu jadi adakah ini merupakan satu pembaziran kerana kemudian bayar kedua-dua mereka tu Sebenarnya payah hmm. satu saja sudah cukup. Ya, Menteri. Ya, sebenarnya uh, seorang saja yang boleh dapat. Cuma di dalam rumah itu, jika ada dua, tiga keluarga dan ada dua atau tiga keluarga, uh, ketua isi rumah di dalam sebuah rumah itu boleh mendapat tiga orang yang mendapat brim. Kadang-kadang uh, rumah besar. Uh, anak ada dua orang yang berkahwin, tetapi belum ada rumah, maka menumpang dulu di rumah mak ayah. Ya. Uh, jadi kalau ada dua keluarga di situ, uh, campur keluarga asal dah tiga orang akan mendapat brim di rumah itu. Mungkin uh, ini agaknya uh, yang disebut oleh sibu. Tetapi saya ingin maklumkan uh, ada lebih kurang uh, uh, warga emas. Warga emas ini eh uh, jumlahnya eh uh, banyak uh, 1.6 juta orang 1.6 juta orang warga emas mereka ini mungkin sudah tidak ada anak isteri ya uh, uh, mereka uh, kumpulan yang khas uh, 1.6 juta orang ini uh, akan mendapat uh, juga ya uh, kita punya insurans ini Uh, ini suatu berita yang baik untuk warga emas uh, Jika ada kes-kes tertentu suami dan isteri dapat uh, Tolong segera lapor kepada kita Dan lembaga hasil dalam negeri yang mengendalikan uh, BRIM ini di setiap negeri Saya dipahamkan oleh lembaga hasil dalam negeri Hasil daripada lawatan saya ke pejabat mereka Dia kata sebelum ini lembaga hasil dalam negeri ini pejabat kosong tak ada orang Uh, tak ada siapa sudi datang ke Lembaga Hasil Dalam Negeri nak bayar cukai ke apa ke, jarang sekali Tapi apabila mereka mengendalikan BRIM, uh, begitu ramai sekali rakyat datang untuk memberikan maklumat dan memohon dan mengisi borang uh, Mereka sentiasa update, uh, memperbaiki segala data-data itu, itu sebab uh, angka BRIM itu boleh berubah Apabila kita dapati ada maklumat-maklumat yang bertindih, ada maklumat yang tidak betul, kita sentiasa perbaiki. Dan jika ada kes-kes tertentu yang sibu tahu, tolong beritahu. Kita akan potonglah satu nama daripada keluarga itu. Okey, saya ingin meneruskan jawapan. Kau ada lagi nak tanya? Stampin ya. Yang berhormat. Penguasai. Terima kasih, penguasai. Uh, yang berhormat, uh, ini soalan barulah. Saya harap uh, boleh mendapat uh, jawapan daripada yang berhormat. Uh, dalam situasi sekarang negara kita sekarang kita adakan GST kerana kita nak menjimatkan duit uh, negara supaya uh, kita boleh uh, bagikan kepada rakyat untuk membahagiakan uh, kehidupan mereka jadi saya haran uh, apakah kriteria-kriteria uh, uh, menjegawangan uh, untuk memastikan bahawa tiadanya uh, penyalahgunaan ataupun uh, penyalahgunaan wang uh, di di uh, di apa uh, di kalangan uh, GLC GLC yang dikendalikan oleh kerajaan seperti contoh uh, yang GLC yang melabit, membabitkan DRM di mana Siam um, uh, difahamkan daripada uh, menteri bahawa uh, jumlah 50 million USD telah digunakan untuk memberi uh, syarikat American syarikat iaitu Colombia Aircraft Manufacturing Corporations uh, lepas tu dijual pada 2007 uh, dalam harga 26.4 million uh, walaupun alasan itu dibagikan bahawa uh, ini membolehkan teknologi transfer uh, memberikan uh, syarikat uh, American itu saya faham uh, jawapan yang uh, saya dapati juga bahawa um, because of that uh, kerana teknologi transfer itu CITAM telah berjaya memperolehi kontrak buat panel komposit yang berjumlah kira-kira hmm. 6 billion daripada syarikat multinasional aero angkasa seteras dunia seperti Airbus, Boeing, Utah, Sabun, ya Sibir Aerospace. Um, memang banyak yang lah, ya million uh, yang kontrak tahu, Soalan baru tak boleh, Jadi, soalan, baca, soalan, lah. saya, soalan, soalan saya, kenapakah kenapakah syarikat CTR ini lepas tu dijual kepada syarikat yang, yang apa ber, ber, berkaitan dengan uh, Syekh Mokhtar dengan harga kurang daripada 300 million apabila kita pun uh, memperolehi kontrak berjumlah sebanyak 6 bilion. Terima kasih yang berhormat. Ya. Yeah. Okay. Jawab, -jawab, jawab yang berhormat pergi ya. Uh, itu tak ada dibangkitkan dalam kepala mana pun. Uh, uh, kepala pening. Uh, 2007 punya. Uh, Jawapan bertulis pun boleh. <laughs> hmm, hai. Okey, saya ingin meneruskanlah ya. Uh, apa perkara yang telah dibangkitkan oleh ahli-ahli yang berhormat uh, yang mana saya ada jawapan yang di hadapan saya ini saya akan uh, uh, cuba bacakan tadi ada seorang ahli berhormat uh, bertanya uh, apakah uh, uh, titi wangsa yang berhormat titi wangsa apakah uh, mengenai uh, pemberian khas uh, kepada wilayah persekutuan itu uh, pemberian khas ini merupakan peruntukan yang dipohon oleh kementerian wilayah persekutuan Tujuannya untuk memanfaatkan penduduk di Kuala Lumpur, Labuan dan Putrajaya. Perkiraan adalah berdasarkan pada jumlah penduduk di ketiga-tiga kawasan tersebut bagi tujuan projek-projek uh, pembangunan. Ini kita berikan kepada semua negeri sebenarnya. Uh, satu peruntukan khas kepada semua negeri, termasuklah negeri-negeri pembangkang dan yang disebut oleh Yang Berhormat tadi ialah uh, pemberian wajib yang diberikan oleh Kerajaan Persekutuan kepada negeri-negeri. Uh, kemudian uh, YB Tenom membangkitkan uh, tambahan tadi saya dah jawab sebahagian YB Tenom mengenai pegawai kontrak uh, saya ingin maklumkan duka cita di, uh, ingin dinyatakan di sini pegawai kontrak tidak layak untuk mendapat pinjaman perumahan disebabkan pinjaman perumahan adalah pinjaman yang perlu dibayar melalui potongan gaji bagi jangka masa yang panjang jadi bayaran balik pinjaman bagi pegawai kontrak adalah uh, satu lagi sebabnya adalah tidak terjamin oleh kerana itu pegawai kontrak kita tak beri pinjaman perumahan tapi pegawai kontrak uh, mereka dapat uh, KWSP uh, dan uh, ini uh, uh, ada cadangan-cadangan supaya pegawai kontrak ditetapkan uh, kita akan uh, melihat cadangan-cadangan uh, itu uh, dan uh, mengikut keupayaan kewangan dari semasa ke semasa uh, IWK Titi Wangsa bertanya adakah 200 juta itu untuk tampung kerugian Uh, jawapannya ialah bantuan ini untuk menampung kos defisit operasi uh, kos operasi loji bagi tahun 2013 dianggarkan 824.4 juta dan 2014 dianggarkan meningkat kepada 99.5 juta kos operasi loji dan IWK juga uh, telah mula memberikan iklan-iklan di pawagam ya iklan uh, di TV Uh, supaya pengguna uh, membayar charge uh, IWK uh, dan kalau tidak dibayar maka sukar untuk kita menanggung defisit uh, operasi yang ada pada IWK. Uh, kemudian um, ini mengenai uh, keseluruhan uh, uh, subsidi yang ditimbulkan oleh Hulu Langat juga. Uh, saya ingin maklumkan uh, subsidi uh, untuk RON 95 diesel dan LPG uh, bagi tahun 2014 uh, dianggarkan uh, berjumlah 16.94 bilion uh, RON 95 847 bilion 50% daripada subsidi petroleum itu untuk RON 95 40% daripada subsidi petroleum itu untuk diesel jumlahnya 6.77 bilion dan 10% daripada Uh, subsidi petroleum itu adalah untuk LPG uh, berjumlah 1.7 bilion dan uh, apabila kita melihat butiran yang dinyatakan dalam buku bajet ini uh, kita mendapati uh, subsidi petroleum dan pemberian tunai uh, pemberian tunai jumlah billion. 5.4 bilion 5.4 bilion dan diskalikan 54 bilion itu campur 16.94 bilion jumlahnya ialah 22.34 bilion ini ada uh, dinyatakan dalam butiran uh, pemberian tunai 5.4 bilion itu pecah kepada tiga pertama BRIM 4.5 bilion bantuan untuk anak-anak sekolah RM100 5.4 juta pelajar sekolah bererti kali 100 540 juta ringgit uh, dan baucer buku untuk anak-anak tingkatan 6 dan juga IPT IPTA IPTS RM250 uh, jumlahnya 325 juta menjadikan pemberian tunai 5.4 bilion campur 16.94 bilion 22.34 bilion. Apalagi yang uh, uh, saya nak nyatakan di sini. Hmm. Ada uh, juga uh, mengenai Bernas uh, tak apalah. Okey Bernas Bernas uh, saya ada uh, jawapan walaupun tadi saya telah menyatakan bangkitkan semula di Kementerian Uh, pertanian, tapi saya nak membaca di sini apa yang telah disediakan oleh beberapa orang pegawai uh, di listing Bernas daripada Bursa Saham. Di listing exercise oleh Bernas dilaksanakan mengikut listing requirements yang digariskan oleh Bursa Malaysia dan Malaysian Code on Takeovers and Mergers 2010 dengan izin yang ditetapkan oleh Suruhanjaya Sekuriti Malaysia. Walau bagaimanapun di listing Bernas tidak akan memberi kesan ke atas mandat kerajaan kepada Bernas berkaitan. Uh, obligasi sosial dan kepentingan Pada rakyat khususnya Golongan petani Ini kerana bernas masih terikat dengan Perjanjian dengan kerajaan uh, Ini jawapan yang diberikan kepada saya Dan ini juga Se jawapan yang kita nak berikan kepada Ketua pembangkang yang uh, okay. Tengah hari tadi menimbulkan Mengenai bernas Soalan saya sedikit berbeza eh? uh, Terima kasih um, Pengurusi um, Apa yang kita Saya bangkitkan ialah sama ada Kementerian Kewangan melalui pegangan Golden Share itu. Kalau sekiranya didapati di listing ini akan menggugat kepentingan petani, akan menggugat kedudukan food security atau kepentingan awam dari segi uh, apa, penguasaan uh, kerajaan terhadap uh, syarikat yang mempunyai strategik apa uh, kepentingan strategi ini sama ada Kementerian akan menggunakan Golden Share ini untuk uh, menghalang di listing uh, di listing ini kita ada perjanjian uh, yang bawa mak batu dan uh, segala perjanjian itu dengan Golden Share yang kita ada itu kita akan uh, uh, tak payah dapat nasihat batu pun kita akan laksanakan untuk kepentingan rakyat dan petani khasnya uh, apa yang disebut oleh Ketua pembangkang tadi kita ambil perhatian Uh, satu lagi ialah uh, YB Tanjung ini saya dah jawab uh, kemudian uh, uh, PT-PTN tadi dah jawab CSR 1MDB ada lagi maklumat-maklumat uh, uh, tapi uh, kebanyakannya saya telah jawab tadi secara ringkas uh, dan uh, custom uh, sudah jawab uh, amlat fa ya um, tadi ada disebut tentang yang 200 juta tadi tak betul sebenarnya paling tinggi denda yang dikenakan ialah 5 juta tapi kita ada amlat fa untuk anti money laundering ini uh, apakah amlat fa? Amlat fa ialah akta pencegahan pengubahan wang haram dan pencegahan pembiayaan keganasan. Dan uh, kita telah melaksanakan amlat fa ini. Dan uh, semenjak penubuhan, pasukan petugas khas telah berjaya membantu pihak lembaga hasil dan jabatan Kastam melalui operasi-operasi yang dijalankan dengan mengutip jumlah 422.46 juta setakat 30 Ogos 2013. Ini hasil daripada pasukan petugas khas bagi mencegah uh, Akta Money Laundering Act. Uh, ada alih-alih yang berhormat. Menteri, uh, menteri, yang berkaitan dengan ini. Ya. Yang dengan Amrat Fah ni. Okey. Ya, saya saya dengar dengan tekun tadi tentang uh, penyeludupan wang dan kita pun telah dimaklum tadi 8 hingga 10 bilion telah hilang sebab uh, ekonomi gelap ini. Saya tadi saya tidak dapat jawapan yang tegas dari kementerian. Kenapa yang yang dihukum, yang didenda adalah pengurup wang. Tapi orang yang menghantar ini tidak diambil tindakan apakah langkah-langkah yang akan diambil oleh kementerian untuk menghalang individu-individu ini yang mengancam keselamatan kewangan negara ini um, kalau kita anggap Amrat Fah boleh ambil tindakan kepada anasir-anasir anasi, -anasi uh, keganasan tapi kenapa tokoh-tokoh yang menggunakan perkhidmatan pengurupan wang untuk hantar wang secara tidak melalui bank negara ini dilepaskan begitu saja. Ah, ya bomak patu. Um, dia Amlad Far ada uh, kaedah dia. Dan dah uh, kita telah uh, menahan uh, syarikat pengurup wang itu atas uh, akta yang berkaitan. Dan untuk menyiasat orang yang menggunakan itu itu SPRM eh uh, SPRM telah nyasat dan tidak ada sebarang apa uh, perkara yang diragui mengenai perkara yang berkaitan ya. Eh uh, jadi eh uh, itu setakat ini yang saya Baga maklum pada Yang Berhormat. Terus Bagaimana ini boleh akta men yang berbeza menteri menteri. Artinya menteri. menteri. Dan menteri. ini butiran mana ni? Butiran. Ya. Boleh beritahu saya kepada Yang Berhormat. Yang itu umat? yang, yang saya sebut, dah habis Berhormat boleh duduk. Dalam Dalam habis uh, yang di bangku dia, Oman. Koso uh, dalam dalam ini dalam uh, lembaga Uh, apa tu hasil dalam negeri. Sebab saya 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 keliru ya. Kalau penguruk wang ini bersalah, kita tarik balik lesen dia. Tapi individu-individu menggunakan perkhidmatan itu tidak bersalah. Bagaimana ini boleh berlaku? So itulah sebab saya dan dan pada saya mungkin ada kelemahan undang-undang itu dah lepas lah. tapi saya ingin tahu apakah pendirian dan langkah-langkah yang akan diambil oleh kementerian untuk mengelakkan individu-individu ini untuk terus melakukan kesalahan. Okey, walaupun tidak ada dalam butiran saya dah menjawab tadi saya tak perlu mengulang jawapan. Ah uh, kesnya kes dua yang berbeza, uh, satu di bawah Amlatfa, satu lagi di bawah SPRM, uh, kita serah pada SPRM untuk melaksanakan tugas mereka. Yang akhir, yang akhir. Uh, Tuan yang Pertua, uh, banyak disebut tentang harga gula Tadi saya diminta oleh rakan saya untuk uh, memberikan maklumat tentang harga gula ini uh, Ada menyatakan kenapa harga gula Malaysia mahal dibanding dengan negara lain Angka yang data yang ada pada tangan saya Malaysia sekarang ini harga gula sekilogram RM2.84 Singapura RM3.77 sen uh, Indonesia RM3.83 Filipina RM4.52 yang murah daripada kita hanya Thailand uh, iaitu RM2.30 dan saya dimaklum bahawa Thailand adalah negara kedua pengeksport gula terbesar dalam dunia uh, itu sebab uh, dia boleh RM2.30 jadi kemungkinan lepas ini gula-gula Thailand akan diseludup ke Malaysia. Agaknya lah. Jadi itu saja ya Tuan Yang Pertua yang ingin saya nyatakan dalam penggulungan. Terima kasih. Menteri. Dah habis saya lah, umat. Ada